Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabiskland. Video ini saya hendak tujukan kepada sahabat saya Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Fadil Marsus. Wahai Datuk walaupun anda ketua polis tetapi itu tidak memberikan anda kuasa untuk bertindak di luar perlembagaan atau berkata sesuatu yang melanggar perlembagaan atau menafikan hak perlembagaan rakyat untuk berhimpun dan sebagainya. Jangan kerana arahan dari pihak-pihak tertentu yang mungkin anda terima, anda berkata-kata melebihi perlembagaan itu sendiri. Ingat, nobody is above the constitution. Kita intro dulu. La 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 la. la. macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu yang insya-Allah minggu ini akan berlangsung persidangan kemuncak ASEAN di mana Malaysia menjadi tuan rumah kali kedua secara rasminya kalau ikutkanlah pada Wikipedia lah yang kelima atau yang keenam tetapi hasil carian saya Malaysia sebelum ini pernah menjadi tuan rumah persidangan kemuncak ASEAN sebanyak tiga kali yang terakhir pada tahun 2015 kalau tak salah saya kan dan sekarang ini memang Malaysia sekali lagi menjadi tumpuan kerana menjadi pengurusi ASEAN buat kali inilah dan of course persidangan kemuncak ASEAN pada kali ini menjadi sangat-sangat hangat kerana kehadiran Presiden Amerika Syarikat Donald Trump yang telah menerima jemput darah dari Perdana Menteri selaku pengurusia ASEAN untuk menghadiri persidangan kemuncak pada kali ini. Saya tidak mahu berbincanglah berkenaan dengan kewajaran menjemput Trump dan sebagainya sebab benda itu dah banyak diperkatakan. Cumanya, cukuplah kalau saya katakan yang ramai rakyat memang tidak bersetuju dan tidak mahu Trump turun ke Malaysia. Ramai rakyat yang membantah kehadiran Trump ke Malaysia yang sokong kehadiran Trump ini sama ada mereka ini memang terlampau pro-US ataupun mereka ini memang pengkhianat bangsa ataupun mereka ini memang tak ada hati yang perasaan. Tiga ini je. Dan okey, nombor empat. Geng-geng pentak Anwar. So, empat golongan ini saja yang saya kira bersetuju kehadiran Trump ke Malaysia pada kali ini. Dan of course lah seperti mana yang kita memang dah jangkakan memang akan berlaku beberapa siri himpunan membantah kehadiran Trump sepanjang persidangan ASEAN ini berlangsung. Di mana adalah beberapa pimpinan yang saya dengar-dengarlah kan yang akan dianjurkan macam semalam ketika saya berbual bersama-sama dengan wartawan Perspektif 360 dan satu live, beliau mengatakan yang mungkin akan ada satu demonstrasi yang dianjurkan oleh Pemuda PAS Malaysia pada 24 hari bulan hari Jumaat bertempat di Kedutan Amerika Syarikat tak tahu sama ada mereka akan berarah ke KLCC ke apa, -apa ke itu kita tak pasti saya belum mendapat apa-apa makluman lagi tuan-tuan dan perempuan tetapi rest assured Memang insya-Allah akan berlaku beberapa siri himpunan membantah kehadiran Trump. Himpunan ini bukan untuk bantah persetujuan ASEAN eh tetapi untuk bantah kehadiran Trump semata-mata. Dan ketika himpunan solidariti untuk Smoke Flotilla pada 2 minggu lepas ada seorang pegawai tinggi polis di salah sebuah IPD dekat Kuala Lumpur pun beritahu saya yang memang pasukan polis tengah bersiap siaga. Seandainya kalau Trump jadi turun tuan-tuan dan puan-puan sekalian, memang pasukan polis bersedia untuk double triple workforce untuk memastikan yang ialah mereka nak handle persidangan ASEAN dalam masa yang sama juga mereka nak handle keselamatan Trump dan juga mereka nak handle berkenaan dengan himpunan untuk pastikan himpunan itu tidak escalate ke benda-benda yang pelik-pelik dan sebagainya lah kan tetapi itulah banyak perkara pelik yang diumumkan oleh kerajaan menjelang summit ini. Ada di antaranya macam Tok Mat lah kan yang kata KL lockdown lah kan whatever. And lepas tu bila kena serang, tiba-tiba kata oh tak lockdown pun gurau je. Cuma jangan lalu air KCC. Macam-macam lagi lah. Dan berdasarkan benda maklumat, sampai Gatri pun nak kena tutup. Sampai Highway Utara Selatan dekat Sungai Buloh pun nak kena tutup. Macam pelik. Memang sangat-sangat pelik tuan-tuan sekalian. Dan saya yakin percaya, benda ini bukan kerana keselamatan delegasi ASEAN pun. Sebab macam saya katakan, memang kita dah banyak kali pun menjadi tuan rumah persidangan ASEAN. Cuma kali ini yang jadi teruk sangat ni, kerana mereka nak jaga keselamatan Trump. Mereka kalau boleh tak nak Trump nampak yang rakyat Malaysia ini menentang kehadiran dia. Macam tu lebih kurang tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi itulah dia tuan-tuan. Memang sangat-sangat peliklah kenapa begitu istimewa sekali Trump ini diberi layanan masalahnya kan. Sedangkan Duli Yang Maha Mulia Agung kita pun kalau lalu dekat mana-mana jalan, jalan tak ditutup. Paling-paling kuat pun polis tahan kejap kita, tunggu kejap, tunggu kejap, aku nak lalu. Itu je. Tapi tak ada pula sampai jalan kena tutup lah itu ni sebagainya. Tapi dek kerana Maharaja Trump ini habis satu jalan Kuala Lumpur nak kena tutup tuan-tuan dan puan-puan. Tapi itu tak cukup lagi. Ada satu kenyataan yang telah dikeluarkan oleh sahabat saya Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Fadil Marsus berhubung dengan pers dengan ASEAN ini. Ada tentu video ini. Malaysia akan mempengerusikan ASEAN yang akan dilaksanakan dalam masa terdekat ini dan semua sudah maklum ini adalah satu cabaran tugasan yang besar untuk Malaysia sekaligus membawa kepada penugasan cabaran yang tinggi kepada pasukan PDRM terutamanya polis KL yang hosting event ini yang akan diadakan di Kuala Lumpur insyaAllah berkenaan dengan penutupan jalan yang akan dijalankan secara berperingkat libatkan kawasan Kuala Lumpur Golden Triangle itu high density area yang melibatkan KLCC dan sekitarnya KL Convention dan sekitarnya kepada mana-mana pihak yang terlibat yang rasa ingin menganjurkan apa-apa perhimpunan berkenaan dengan Asian Summit ini you are very clear pelaksanaan ini saya menegaskan bahawa jangan ganggu event jangan ada aktiviti yang mengganggu event jangan ada aktiviti yang mengganggu laluan event dan yang paling penting jangan ada aktiviti yang mengganggu ketenteraman awam these three things kalau ada yang terlibat dalam mana-mana seperti mana saya mention tadi it's fall under crime polis KL akan mengambil tindakan setegas-tegasnya this is very clear so masyarakat penguasaan bersama kerajaan kita bersama mainkan peran penting untuk sama-sama menjayakan Asian Summit ini insyaAllah semoga dipermudahkan so apa-apa yang berkaitan dengan aktiviti kita akan tangani kita akan monitor sebaik-baiknya tapi please sampaikan arah pesanan saya ini supaya program ini dapat dilaksanakan dengan baik dengan semua kerjasama masyarakat sebab this is very essential program ini antara program yang paling penting usaha seluruh negara melihat kepada persembahan uh, Malaysia dalam mempengerusikan ASEAN jadi kita sebagai sebuah kuasa ini enforcement team bersama agensi lain akan memastikan bahawa ketenteraman awam still maintain seperti mana yang kita kendaki. Kita juga menerima awal maklumat-maklumat sebegini dan kita kita akan menguruskannya dengan baik. Kita cuba menguruskan dengan baik, kita juga berurusan dengan penganjur dan pesanan saya kepada masyarakat yang di luar sana, siapa yang ingin terlibat yang benar-benar begini, rujuk kepada arahan keselamatan di mana yang saya jelaskan tadi. Dalam ucapan oleh Datuk Fadil itu, beliau telah menggariskan beberapa perkara yang polis akan ambil tindakan sekiranya kalau dilanggar. Yang pertamanya Datuk Fadil kata, jangan ganggu event. Nombor satu. Nombor duanya, jangan ada aktiviti yang mengganggu event. Nombor tiganya, jangan ada aktiviti yang ganggu laluan event. Dan yang paling utama sekali kata Datuk Fadil, jangan ada aktiviti yang ganggu ketenteraman awam di mana Dato' Fadil telah memberikan amaran. Mungkin akan berlaku himpunan-himpunan tetapi beliau akan mengambil tindakan terhadap mereka yang melakukan aktiviti yang menggugat ketenteraman awam seperti himpunan dan sebagainya. Dalam erti kata lain tuan-tuan dan puan-puan sekalian, benda macam ni kata Dato Fadil, apa-apa event himpunan yang berlaku mungkin akan dikategorikan sebagai satu bentuk jenayah dan polis Kuala Lumpur akan mengambil tindakan ke atasnya. Tapi itulah Detik is macam ni wahai Dato' Fadil. Nombor satunya, anda kena faham satu perkara. Hak rakyat untuk berhimpun secara aman dijamin oleh perlembagaan. Yang ini saya tak syarahkan. Anda pun tahu. Di bawah perkara 10 Perlembagaan Persekutuan, even Akta Pimpinan Aman 2012 pun menyatakan demikian. Rakyat berhak berhimpun. Bahkan oleh kerana Seksyen 9-5 dalam akta tersebut telah dimansuhkan oleh Tuan Tukang Maimon, Bermaksud rakyat sekarang ini tak perlu pun untuk beritahu polis dengan lebih awal tentang mereka nak berimpun dan sebagainya. Cukup sekadar makluman, ok polis kami nak berimpun, itu saja. Dan polis pun sepatutnya menjadi pemudah cara. Sekarang Dato' Fadil kena faham. Penentangan terhadap Trump ini bukan dekat Malaysia saja tau. Tetapi di seluruh dunia. Bukan dekat Malaysia saja. Bukan di kalangan rakyat Malaysia saja. Tetapi di seluruh dunia. Bila saya sebut seluruh dunia, ini termasuk Amerika Syarikat. Orang Amerika sendiri pun bantah Trump. Dan mereka bebas untuk berhimpun. Bahkan depan White House pun mereka berhimpun masalahnya. Dan kita dapat lihat beberapa, ya saya tak nak pamerkan kat sini lah kan. Tetapi beberapa siri himpunan yang membantah Trump, membantah Amerika dekat uh, Itali, dekat UK, dekat Sepanyol sebagainya. Semua berlangsung dengan aman. Tapi of course mereka digandaskan sebab ada bakar-bakar sebagainya. Tetapi polis hanya mudah cara. Polis pantau saja. Dia tak minta tindakan pun. Sebab mereka semua tahu itu hak rakyat yang termaktub dalam sebuah negara yang mengamalkan sistem demokrasi. Jadi sekarang ini, bila Dato' Fadil kata ini kalau siapa-siapa terlibat akan dianggap melakukan aktif jenayah dan tindakan akan diambil, itu merupakan satu amaran yang tidak berperlembagaan sebenarnya. Sebab perlembagaan menjamin hak rakyat untuk berhimpun dengan aman tanpa senjata. Jadi macam let's say lah kalau pimpunan itu berlangsung dan kemudian bertukar menjadi ganas. Ah, time tu polis abul yang mencerahkan tak masalah silakan tetapi selagi rakyat berprotes dengan aman seperti yang berlaku dekat depan kedutaan mereka syarikat dah berapa hari tu kan so yang itu tadi isu pun sebenarnya so tak payahlah macam Trump pun nak bagi amaran terpaling nak bagi amaran ke apa-apa ke konon-kononnya oh kita akan mencerahkan lah itu ini sebagai macam macam kelakar sebenarnya kan macam terlampau cuak sangat tak nak Trump tengok yang rakyat Malaysia ini menentang kediaman dia dah kenapa kalau kerajaan kita tak mampu untuk menghalang kehadiran Trump dan biarlah kerajaan menggunakan rakyat sebagai proksi untuk menunjukkan betapa kita tak welcome dia bukan Malaysia ini kita tak nak dia datang pun kita dah cakap banyak kali dengan Datuk Anwar dan Datuk Sanwar pun kata nak buat macam mana kan dia nak datang takkan kita nak halang so tak apa biar rakyat cakap dekat Trump eh Trump aku tak suka kau datang So dengan ini Perdana Menteri pun tak adalah macam rasa malu sangat, ralat sangat ke apa-apa ke sebab Yelah mungkin beliau pun tak nak Trump datang tetapi bila tak punya suara kan sebab yelah Trump tu siapa kan? So biar rakyat yang tak ada kepentingan ini, biar kami yang cakap dekat Trump yang kami tak nak dia datang. So kepada Tok Fadil, kalaulah ada rakyat yang turun berhimpun sepanjang persidangan ASEAN ini, maka anda tak payah halang pun. Mudah cara saja. Beritahu kepada mereka, okey fine, kawasan ini tak boleh masuk, kawasan ini kau boleh himpun. Macam depan kedutaan. okey kau nak berhimpun, berhimpunlah Tak ada masalah. Tapi jangan masuk dekat siakaki ini. Siakaki ini dah masuk ke right of way untuk kedutaan Amerika Syarikat you jangan kacau kawasan ini so itu je pun takde isu nampak kita boleh bimbing pun takde masalah at least kita boleh nyatakan unjuk rasa kita seperti mana yang dijamin oleh Perlembagaan untuk menyatakan kita tak nak Trump datang so kepada Tuan Fadil sekali lagi lah kan sebelum saya menutup video ini saya faham mungkin anda mendapat arahan daripada pihak-pihak tertentu di atas untuk memastikan kelancaran uh, dengan ASEAN ini berlangsung. Kita pun tak nak Malaysia dapat nama busuk. Kita pun tak suka nanti orang kutuk Malaysia macam-macam. Dalam sekarang Malaysia ini tengah menjadi pembincangan hangat di seluruh dunia disebabkan oleh skandal pemain sepak. So, kita tak nak tambah lagi. Cumanya, itu tidak boleh dijadikan sebagai alasan untuk menghalang rakyat daripada menyatakan unjuk rasa tak mahu Trump datang ke Malaysia. Jadi kepada pasukan polis, saya difahamkan lebih kurang 10,000 anggota polis dikerahkan untuk keselamatan uh, persidangan ASEAN pada kali ini. Tak apa, silakan, buatlah kerja anda. Cuma anda kata kalau ada orang berhimpun, pun, mudah cadangkan saja, bantu mereka, pastikan pembinaan itu aman dan tidak berlaku apa-apa insiden, cukup. Tak ada masalah. Anda happy, kami happy pada muka dengan Trump. Boleh tak macam tu? Tetapi itulah. Kadang-kadang kita takut juga ada pihak di atas sana yang lebih sudu dari kuah yang memang kalau boleh tak nak Trump lihat penentangan langsung di kalangan rakyat Malaysia. Kenapa nak takut dengan penentangan rakyat Malaysia? Kenapa nak takut yang kita marah Trump datang? Ke memang kau ni suka benar dengan Trump tu sampai kau tak nak Trump itu dihalang kedatangannya ataupun tak nak rakyat Malaysia itu tunjuk sangat dia benci Trump? Eh, pelik-pelik pula aku ni kan? Berani kena benar. Takut kerana tak berani. Kalau tak berani, maknanya tak benarlah tu.